saya akan buat a uh, ladap online on uh, di bawah tajuk kajian tindakan. Okey ladap ini disediakan oleh uh, saya Yuhaida Yusof dari SMK Bandar Tasik Puteri dan kredit kepada Encik Hirofaizi bin Luqman okay, doktor sekarang ni Dr Hirofaizi bin Luqman daripada IPG KIK Saya berkhusus dengan dia dan kebanyakan bahan dalam ni adalah asalnya Uh, daripada bahan Cik Faizi, kaidah Faizi tapi saya banyak bagi contoh-contoh peringkat sekolah lah, supaya lebih jelas pada kita cikgu-cikgu di sekolah. Baik, objektif ladak kajian tindakan ini adalah pertama untuk meningkatkan keupayaan PDP guru-guru. Kedua, mengenal pasti okay, Uh, mengenal pasti isu dalam PDP yang ketiga melahirkan teknik-teknik intervensi untuk mengatasi isu dalam PDP keempat memberi panduan cara menyediakan proposal kajian tindakan yang berkualiti memberi panduan cara pelaksanaan kajian tindakan memberi panduan cara menyediakan laporan kajian tindakan yang berkualiti yang ni sebenarnya uh, part ini saya akan cover dalam bahagian kedua So hari ini saya banyak cover tentang bagaimana nak menjalankan dulu ya. Kemudian ah uh, dan sekali melahirkan kajian tindakan yang berkualiti yang boleh di ketengahkan di peringkat daerah, negeri, kebangsaan maupun antarabangsa. Baik kaedah yang saya pelajari daripada Encik Hairul Faizi iaitu kaedah Faizi F A F A I Z I K F ialah fokus. A ialah Abil. I ialah Idea. Z ialah Zahir. Dan I ialah Implementasi. Baik. Uh, fokus kita ambil yang pertama. Okay. Yang pertama iaitu daripada kaedah Faizi F F ialah fokus. Okey, so kita semula-mula kita nak fokus apa? Bidang pengurusan ke bidang PDP ke? Okey, kalau bidang pengurusan tu kita nak buat kajian kaji tindakan bidang kurikulum ke, hand ke, co-curriculum ke? Okey, apakah tajuk kita dan apakah sub tajuk kita? Okey, kalau kita nak buat dalam PDP pula, apakah mata pelajaran kita? Apakah tajuk yang kita nak cover dan apakah sub tajuk yang kita nak buat. Okey, seterusnya okey, tadi F ini Eh, okay. okey, ini langkah kedua dalam kaedah Faizi iaitu ambil. Ambil apa tu? Ambil isu. Okey, ambil senarai isu yang ingin dikaji. Maknanya kita cari apa benda isu atau masalah yang kita nak selesaikan dalam kajian kes kita dan kajian tindakan kita. Okey, isu boleh diambil daripada rekod daripada makah, daripada pemerhati pada refleksi pengajaran ataupun daripada temu bual. Okey, contohnya contoh isu yang mungkin ada dalam bidang hem ialah isu disiplin. Okey, disiplin pula kita kecilkan skop sebab kajian tindakan ni kita kena kecilkan skop kepada yang manageable size, manageable scope eh. So disiplin kita nak buat apa? Okey, mungkin kita nak ambil isu datang lewat. Datang lewat katalah yang selalu datang lewat dekat sekolah itu ialah katalah 40-50 orang. Dalam 40-50 orang tu ada 10 orang murid yang tegar. So kita fokus kepada 10 yang tiga ini. So kita scale down, scale down kepada manageable size kepada uh, size yang size kerja tindakan yang kita buat yang mudah ya. Eh? Okey kalau bidang pengurusan pula, pengurusan kurikulum, okey apa fikir nak buat tentang prestasi SPM. Tanda prestasi itu menurun. Okay. Kalau menurun, scale down lagi. Dan banyak-banyak mata pelajaran mungkin kita nak fokus pada BM dan sejarah. BM dan sejarah pula mungkin kita kita pilih sejarah sebab sejarah tu yang turun banyak. Okey, sejarah pula apakah a uh, kajian apakah fokus kita? Fokus kita kita mungkin nak fokus pada GP mata pelajaran sejarah tu ataupun peratus lulus. Okey, selalunya GP lah kan. So kita scale down, scale down, scale down. Okey, contoh kurikulum bagi PDP pula, yang ini ialah dari segi PPT ya. Eh? Okey, contoh kurikulum PDP pula. Saya ambil contoh bahasa ya, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebab ini adalah subjek teras dan ramai cikgu-cikgu mengajar subjek ni. Okey, katalah apa isu kita dalam bahasa bahasa Melayu bahasa Inggeris. Okey, isu kita ialah karangan. Mungkin soalan kertas objektif tu tak ada masalah sangat, tapi murid nak mengarang problem. Okey, kita nak ambil isu karangan. Karangan pula boleh tak kita scale down lagi? Karangan tu apa masalah murid? Masalahnya murid tak boleh nak kembang isi. So jadi kita ambil isu pengembangan isi yang murid sangat lemah. Kalau dia tulis pun dua tiga ayat, dua tiga ayat dia dah dia dah tak boleh pergi dah. Okey. Kita nak fokus kepada siapa? Kita nak fokus kepada lima P2 contoh. Lima P2 ni kalau nak kecilkan lagi aa, kepada sepuluh murid yang aa, apa sepuluh murid yang tak boleh yang tak yang kita daripada periksa tengah tahun atau jam masa itu kita tengok mereka memang tak boleh nak kembang isi. Ha, okay. Boleh lagi fokus lagi tu. Okay, contoh koko pula. Mungkin okay, isu tu yang kita nak ambil tu ialah isu kehadiran. Okey, okay. Kata kita ada banyak unit dalam koko. Cuba kita pilih satu unit. Okay, kata kita pilih unit uniform. Ini uniform pun banyak. Okay, pilih satu lagi. Okey, kecilkan lagi. Okey, kita nak pilih kadet polis. Kadet polis pun kita boleh ah kecilkan lagi skop Okey, kita nak skopkan kepada murid tingkatan 5 sebab mereka maka PAJSK mereka dah nak tamat dah tingkatan 5 ni kan. Ah ha, contohnya. Okey, so saya juga bagi contoh PPKI sebab sekolah saya ada PPKI dan banyak juga sekolah yang ada PPKI. PPKI ni dia lain sikit ya. Eh? Aa, kita selalunya kita fokus kepada individu murid. Ha, sebab setiap murid individ uh, PPKI ini dia ada karakter dan masalah dia yang tersendiri. Katalah kita nak fokus pada murid A. Mungkin murid dialisia ke Lepas tu kita dapati murid ni selalu hayal dalam kelas Dia tak boleh nak fokus So kita ambil isu satu murid ni Iaitu murid A dan apa isu dia, dia Isu dia selalu hayal dalam kelas okay, So saya harap cikgu-cikgu faham Bila yang saya sebut yang kedua ni ambil isu Apakah isu atau masalah yang kita hadapi okay. Seterusnya Okay. Yang ketiga F A I ini langkah yang ketiga F A I I ialah idea. Okey, cari idea tindakan intervensi ataupun tindakan penyelesaian untuk menyelesaikan isu yang dihadapi. Okey, kita saya pergi contoh ya. Contohnya katalah Ham tadi, isu kita ialah 10 murid yang hadir lewat tegar ni. So apa idea intervensi kita? Mungkin idea pertama ialah kita nak buat program ziarah rumah. Okay, ataupun kita kata Allah oh, susah lah nak ziarah rumah mereka. Okay, kita cari idea lain. Idea kedua mungkin kita bagi merit, kita buat program, kita bagi dia merit dan kita bagi dia sijil atau apa-apa idea yang lain. Keluarkan idea-idea yang lain, idea tiga, idea empat. Kita brainstorm lah. Okey, baik. Contoh idea untuk kurikulum. Contoh ini pengurusan kurikulum eh. Contohnya prestasi SPM. Okey, tadi katalah kita nak fokus pada isu sejarah. Okey, buatlah program. Okey, macam sekolah saya ada program PIL. Uh, Okey, uh, atau sekolah cikgu ada program apa. Okey, kita keluarkan, kita buat satu program, kita test program tu dan kita buat kajian tindakan tengok program tu berjaya atau tidak. Okey, contoh untuk PDP. Okey, ini untuk bidang PDP. Kurikulum uh, tadi kita ambil isu dalam BM atau BI kan? Okey, isu apa tadi? Isu pengembangan isi karangan. Murid tak boleh nak kembangkan. Okey, so mungkin kita keluarkan beberapa idea macam mana kita nak latih kembangkan karangan, isi karangan. Contohnya yang ni saya bagi ABCK. A ni ialah apa? B ni bagaimana C ni Mungkinnya um, C ialah contoh Apa contohnya K tu ialah kenapa Contoh, ini contoh program So kita namakan program Kita bagi satu namanya catchy sikit Okey, saya menggunakan teknik ABCK Untuk menyelesaikan masalah Murid tidak boleh mengembangkan Isi karangan contoh Ataupun ada juga idea-idea yang lain So cikgu kena fikirkan Apakah idea cikgu untuk menyelesaikan isu dalam PDP cikgu Tak kira lah apa mata pelajaran cikgu Okey yang seterusnya saya bagi contoh koko pula Tadi apa isu yang kita sebut tadi isu kehadiran Okay so isu tadi kita nak kata isu peratus kehadiran tingkatan 5 tu rendah kita nak fokus pada tingkatan 5 sebab mereka SPM kan maka PAJSK mereka diperlukan untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat seterusnya. So apakah idea cikgu untuk mengatasi masalah ini? Yang ini contoh ya idea yang saya bagi pertandingan kawat kaki hujung tahun tingkatan 4. Kawat ni kita boleh bawa sebagai record PAJSK PAJSK dia ataupun record aa, uh, untuk ini ini form dia untuk tingkatan 5 ke. Tengoklah apa-apa idea kan. Ataupun kita ada idea apa yang lain. So cikgu kena fikirkan lah uh, macam mana idea. So ini cuma idea-idea saya je lah orang kata idea inform tu aje. Okay, PPKI. PPKI tadi apa isu tadi? Contoh isu yang saya bawa tadi ialah murid yang selalu kaya dalam kelas. Tak boleh nak fokus. Cikgu ada tak nak dengar. So mungkin idea pertama ialah di akhir kelas bila dia respon dalam kepada guru yang mengajar. Maknanya kita bagi ganjaran. Ganjaran apa gula-gula. Murid-murid PPKI ni agak mudah lah sebab kalau kita bagi gula-gula ke apa dia cepat respon. Okey itu mungkin idea dia. Kita tengok adakah berjaya atau tidak. Okey idea kedua apa. Kita tengok apa idea, apa masalah dia, apa idea kita. Okey seterusnya. Okey baik. Uh, bila kita nak cuba idea ni, idea-idea ni kita kena buat aktiviti cuba uji ke okay, yang pertama kita lakukan satu tindakan yang kita rasakan sesuai iaitu idea kita tadi tu yang dapat mengatasi masalah tersebut kan okey tindakan yang telah difikirkan itu kemudian diuji cuba untuk dilakukan pada murid contohnya BMBI tadi a iaitu kaedah ABC A, A, B, C, K tadi ke ataupun B, B, K, I tadi gula-gula ke Atau apa-apa saja kita test dulu tengok Okey tak berjalan dengan okey ke tidak Okey kita lihat keberkesanan cuba uji tersebut Mungkin memerlukan berulang kali untuk diuji dan dicuba Bila kita test tu so mungkin kita boleh baiki lagi idea kita Boleh baiki lagi pelaksanaannya So kita kena selalu test lah Okay, inspirasi idea. Okay, kat mana kita nak dapat inspirasi idea kita ni ya? Okay, so kita tengok inspirasi idea merupakan sebuah idea yang diperolehi daripada kita boleh dapat daripada idea-idea orang lain. Hal ini bukanlah bermaksud berlaku peniruan dalam kajian yang ingin kita lakukan tapi kita cuba kita kongsi idea ya. Idea yang diinspirasikan merupakan olahan tambah baik dan pengembangan berasaskan idea sedia ada tanpa meniru bentuk dan kaedah yang digunakan. Contohnya saya ada guna satu kaedah yang diajarkan oleh guru bahasa Inggeris sekolah saya Sir Adam. Saya kembangkan Uh, idea itu ubah suai untuk mengajar ekonomi uh, di sekolah saya dan idea yang tengah saya test tu nampaknya sangat berkesan. Okay. okay. contohnya misalnya anda telah terlihat seorang guru menggunakan media Facebook ataupun sekarang budak-budak banyak dalam IG kan, uh, media IG ke, Uh, untuk menggalakkan murid macam nota Menjawab kuis dan forum Anda rasa sangat berminat dengan kajian tersebut Anda terasa ingin melakukan perkara yang sama Jadi anda juga boleh menggunakan model kajian tindakan tersebut So kita sebenarnya boleh je guna Model kajian yang orang lain dah buat, dah ada laporan dia, tindakan yang dia buat So kita ambil tu, kita cuba buat Tapi kalau kita boleh ubah suai, supaya dia lebih sesuai dengan anak murid kita, dengan sekolah kita, dengan persekitaran kita Maka lebih baiklah kita uh, ubah suai Baik, F, A, I, Z. Ini adalah langkah yang keempat dalam kaedah Faizid Zahir. Okey, dalam Zahir kita ada kita merancang, lepas, kita, lepas merancang kita bertindak. Dan setelah bertindak kita memerhati. Last sekali kita buat refleksi. Okey, kita tengok secara detailnya. Okey, merancang. Okey. Pertama kita merancang dengan menyediakan beberapa idea. Tadi kan kita dah sebutkan kita sediakan beberapa idea. Idea satu, ada dua. Ha, kalau boleh sampai sampai tiga idea bagus tu. So kita pilih dengan satu idea yang sesuai, yang terbaik. Okey seterusnya yang langkah kedua ialah bertindak. Okey bila kita dah ada idea dimulakan dengan tindak ni mula-mula kita mula dengan pra. Ataupun senarai refleksi penyataan masalah Berdasarkan pada pemerhatian, bual, analisis dokumen, soal sidik Yang nombor satu ni saya akan bagi Saya akan pergi lebih detail dalam slide yang akan uh, selepas ni ya So laksanakan kajian kepada murid Lepas tu laksanakan ujian post So dia lebih kurang kita ada pra Lepas tu kita ada intervensi Dan last kali kita ada So ni lebih kurang tiga langkah dia. Right, kita tengok seterusnya. Okay, memerhati. Okay, bila tadi kita kata pra kan? Pra tu kita kena tengok pemerhatian. Okay, ni dalam memerhati ni dekat stage pra eh. Lakukan analisis terhadap kajian dengan menggunakan satu kita boleh buat pemerhatian. Kedua kita boleh buat kita mau buat untuk dapatkan supaya kita tahu apa isu yang sedang uh, apa isunya kita boleh buat analisis dokumen kita boleh buat soal sedikit, okay mungkin cikgu tengah pening cakap kita nak buat ni okay saya bantu cikgu ya saya detailkan ni Okey, sekarang ni saya bagi contoh lagi empat-empat uh, empat jenis ni. Okey, yang pertama ialah pemerhatian. Okey, contohnya PPKI. Kita tengok dia sering termenung dalam kelas. Dia tak fokus. Okay. Ataupun disiplin. Sering datang lewat ada rekod jumlah hadir. So kita tengok pada rekod. Uh, so kita tengok perhatian tu kita nampak dia selalu datang. 10 orang yang tegak tu. So kita check rekod pun memang betul. Okay. Uh, PPKI ni kalau kita kata sering termenung walaupun perhatian tapi kita kena ada lah rekod. Contohnya uh, 20 hari bulan 7. 20. Okey. Bila berapa kali dia termenung. Ah, uh, Okey. Nanti bila kita dah habis, kita dah buat intervensi ke apa nanti katalah uh, hujung bulan 11 nanti 20 hari bulan 11 uh, 20 berapa kali pula dia dia termenung ada kurang ke tak so ada rekod walaupun pemerhatian okey lepas tu contoh temu bual okey kadang-kadang kan kita ni uh, kita selalu buat assumption tau. Kita selalu buat andaian tentang murid ah, ni malas lah, adulah. Tapi sebenarnya kita tak tahu apa sebenarnya apa masalah murid tu. Sebab kita tak pernah temu bual dia. Kita tak pernah tanya dia. Okay. So temu bual, contohnya PPKI tadi, kita tanya dia kenapa dia selalu hayat dalam kelas. Mungkin dia ada masalah keluarga ke? Ataupun a, masalah dengan guru ke a, jadi kita kena buat temu bual eh ataupun disiplin ni, kan kita nampak budak-budak ni tega ah budak ni bukan masalah budak budak ni budak tekil budak, budak ni budak-budak memang a, budak tak makan saman tapi bila kita temu bual dengan dia mungkin kita dapati dia kena a, apa a, dia ada masalah keluarga dia kena bangun pukul 4.30 tolong mak dia buat kuih lepas tu dia kena hantar adik dia pergi Uh, pergi sekolah dan sebagainya. So itu antara se antara sebab dia selalu datang tega. So kita kena buat temu bual supaya kita tahu apa masalah di lapangan ya. Eh. Okay, contoh analisis dokumen. Okay, dokumen macam mana tu? Contohnya kalau macam di MBI, dokumen dia ialah karangan murid tu lah. Kan? Uh, mungkin kita ambil karangan dia semasa ujian MASH ataupun karangan dia dalam latihan dia dalam kelas pun boleh. Cuma Uh, waktu pra lah maknanya sebelum kita gunakan intervensi idea kita tu sebelum kita laksanakan idea kita tu so, kita tengok karangan dia macam mana okay. so lepas tu matematik ah uh, matematik apakah dokumen dia dalam kerja murid tu lah dalam buku latihan kita boleh ambil dalam buku latihan ataupun semasa ujian mas ke okay. lepas tu kalau hand Uh, apa dokumen dia uh, dokumen rekod kehadiran lewat kalau kurikulum ah uh, rekod analisa SPM kalau koko, rekod kehadiran koko. so ini semua adalah dokumen yang kita boleh gunakan untuk uh, untuk kita mengetahui apa isunya yang sebenar ya eh. ataupun kita nak tahu apa masalahnya kita buat soal selidik pada murid-murid soal selidik dia selalunya bagi kepada beberapa bahagian. Yang pertama data peribadi dia lelaki ke perempuan ke umur berapa sebagainya. Lepas tu yang kedua mungkin bahagian kedua kita tengok persepsi dia terhadap kegiatan koko. Mungkin persepsi dia koko tak penting ke kalau tak tak datang koko pun tak cicak semasa depan dia ke ataupun dia rasa koko penting ke. So kita nak tahu apa persepsi dia terhadap, terhadap kegiatan koko. Lepas tu bahagian kedua mungkin sebab ketidakhadiran. Uh, so sebab ketidakhadiran tak mungkin kita pecahkan Sebab pribadi, sebab uh, guru, sebab uh, profesor kita Bila tu kita kita tahu apa bila kita buat soal selidik yang berstruktur macam ni Kita tahu apa masalah dia Okay contoh PPKI pula soal selidik Kita soal selidik perasaan murid Okay untuk PPKI kalau murid lain ni kita bagi borang soal selidik, dia akan tik-tik Cuma mungkin kita Uh, supaya dia menjawab dengan ikhlas kita tak kita tak payah isi ruangan nama dia cuma mungkin kalau habis-habis pun kita nak dia tingkatan apa kelas apa kan supaya dia boleh jawab dengan lebih ikhlas tapi PPKI kita tak bagi borang tu pada dia selalunya. Uh, sebab dia mempunyai masalah pembelajaran dan sebagainya kan kita pegang tu kita tanya dia soalan lepas tu apa jawapan dia kita take dekat borang tu so kita yang tolong isikan borang tu untuk PPKI. Okey, kalau disiplin pula contoh soal selidik ialah contoh sebab datang lewat, masalah yang dihadapi dan sebagainya, okey. Baik. Okay, ini adalah contoh dokumen pra dari segi hasil kerja murid. Ini adalah jawapan Uh, murid saya dalam uh, ikut bulan Mac ekonomi. Okay. Ini kertas dua bahagian B. Bahagian B adalah bahagian AC dan yang ini adalah yang bawah ni adalah soalan kebat. Soalan kebat ni dia per sembilan Makkah. Dia ada tahap satu Tahap satu iaitu satu hingga tiga markah. Dia ada tahap dua Okey, tahap dua iaitu empat hingga 6 markah dan dia ada tahap tiga iaitu uh, tujuh hingga sembilan markah. Tapi anda tengok bahawa anak murid saya dapat kosong markah untuk soalan kebat. Uh, Okey, uh, pada saya ini kegagalan saya lah untuk menjadikan murid boleh menjawab um, soalan kebat dengan baik. Jadi saya buat kajian tindakan, saya Nah, generate idea bagaimana saya nak buat intervensi untuk mengatasi masalah ini. Okey, saya sudah pun buat program uh, dan saya program uh, okey dan uh, saya ada, ada adalah kaedah uh, yang saya gunakan tu dan saya dapati bahawa ada peningkatan pada perpisahan tengah tahun itu sekolah sekolah saya buat perpisahan sekolah pada pertengahan tahun walaupun covid-19 ya dan saya nampak anak-anak murid ini murid yang sama ya eh. dia dah boleh naik daripada kosong markah kepada enam markah okey so daripada kosong kepada enam markah dan nampak dah cuma dia tak boleh naik tahap tiga iaitu tahap tiga tu di mana murid um, boleh berfikir daripada perset perspektif yang berbeza boleh bagi idea dan sebagainya dan uh, dan saya sedang usahakan sekarang ni supaya anak murid saya boleh dengan kaedah yang saya mengajar sekarang anak murid saya boleh uh, masuk ke tahap tiga dan kaedah saya tak larilah dengan yang tadi tu kan apa berapa bagaimana tapi saya adalah uh, namakan program tu dengan lebih spesifik lagi. Okey seterusnya Baik, uh, refleksi. Okay. Bila kita dah, dah habis, kita dah guna um, cadangan idea yang kita buat uh, tindakan intervensi kita tu, so kita lakukan refleksi terhadap kajian yang kita lakukan. Sekiranya kajian tersebut masih ada kekurangan dan perlu tambah baik, mungkin perlunya cadangan bagi penambahbaikan dan sebagainya. Okey, cadangan penambahbaikan ini kita akan masukkan dalam laporan. Cuma dalam ah uh, ladap kali ini saya tak musta tak fokuskan pada laporan. Okey, pada kebiasaannya refleksi itu akan menyatakan kekuatan Tan kajian kita kelemahan kajian tindakan kita cadangan penambahbaikan dan cadangan kajian akan datang kalau orang lain nak sambung atau kita nak sambung kajian tu right dan FAI ZI ini adalah langkah yang kelima dalam kaedah Faizi FAI ZI iaitu implementasi. So kita nak implementasi apa tu? Okey, bila kita dah buat kajian tindakan tu, dah dampak dah hasil je, kita gunakan dalam kelas, dalam kalau yang tadi tu um, yang bahagian um, Kem kita gunakan dalam pengampungan disiplin kalau undang koko tu kita boleh gunakan pada unit-unit koko yang lain uh, kalau bahagian kurikulum tu kita boleh buat program kurikulum untuk penitia-penitia okey apa uh, tu kita sebar luaskan pada guru lain uh, contohnya kita bagi ladak kajian tindakan ini ialah apa yang saya sedang buat ni saya sudah pun bagi ladak ni dah kepada guru-guru sekolah saya dan sekarang saya sedang buat Uh, ladak kajian tindakan secara online dikongsikan pada semua guru-guru uh, satu Malaysia. Okey, yang ketiga, kita boleh menyertai seminar, persidangan dan pembentangan kertas kerja setelah pelajaran tindakan kita selesai dan kita boleh juga menghantar kepada PPT untuk dibukukan dan saya daripada SMK Pandang Tasik Puteri di dalam PPT Gombak, PPT Gombak ada mengeluarkan buku amalan terbaik PPT Gombak dan hasil penulisan saya sudah dimasukkan dalam buku ni. Okey, walaupun uh, saya buat program Uh, uh, yang kajian tidakkan yang saya buat tu adalah program untuk memberi murid minum kopi untuk mengurangkan ketagihan mereka merokok sebab waktu tu saya SUM Okey, saya buat program tu untuk membantu murid. Tapi bila saya dah pergi khusus dengan Cik Hairul Faizi, lepas tu saya jadikan dia kajian tindakan dan dan lepas tu dia pergi mengat, apa uh, dia berkembang berkembang kembang nanti kita akan saya akan kongsikan ya. Eh. So, uh, pertandingan inovasi dan ataupun pertandingan kajian tindakan. Ada banyak pertandingan kajian tindakan pilih, -pilih lah tu utamanya. Okey. Format kajian tindakan. Format proposal kajian tindakan ni dalam YouTube saya. Okey, mula-mula kita kena ada tajuk. Kemudian nama kita dan alamat sekolah. Kalau kita buat seorang, nama kita je lah. Kalau kita buat contohnya dengan pentia kita, Beberapa orang guru. Uh, Bukul lah beberapa orang guru nama tu ya. Yeah. Okey. Okay, uh, nama, ni nama dan alamat sekolah, ni nama, nama pengkaji lah seorang atau beberapa orang. Kemudian apa yang ni yang lebih fokus pada PDP ya, uh, refleksi pengajaran pembelajaran yang lalu. Okay, kita kita dah ajar contohnya BM tadi dah ajar dah tapi budak tak boleh juga kembang kan karangan uh, ataupun dah ajar dah matematik topik ni tapi budak tak boleh juga satu langkah dua langkah dah tak boleh pergi. Okay so kita sebutlah kalau kalau apa yang ham tadi apa ni dah buat macam-macam dah -macam program tapi budak mesti kuat mokok ke so kita bagi semua tu ok lepas tu fokus kajian apa kita nak buat kan yang tadi tu contohnya kita nak buat yang contohnya yang tadi contoh bahasa eh BMBI tadi kata saya nak buat BM Lepas tu saya nak pergi pada karangan Lepas tu karangan pula saya nak pergi fokus kepada Cara mengembangkan karangan Contoh so objektif lah Objektif kita Uh, buat objektif umum dan juga beberapa objektif khusus okay. Kemudian kumpulan sasaran tadi yang kita dah kecil-kecilkan Contohnya kalau BM tadi Murid-murid uh, 5P2 5P2 pun mungkin kita tak sasarkan semua Kita kata 10 orang murid 5P2 yang tidak boleh Tak berjaya mengembangkan karangan Pada perpisahan masyarakat yang lepas Contoh ya Okey, lepas tu tindakan yang dicadangkan Apa intervensi kita So kita kena terangkan dengan detail Kalau cikgu perlukan Cikgu guru boleh masukkan gambar rajah dan sebagainya. Ah, lebih baiklah sebab dia akan jadi lebih jelas. Lepas tu kita juga kena buat jadual pelaksanaan kajian tindakan. Contohnya mengenal pasti masalah dan pengumpulan data mungkin sekarang ni buat bulan 6 bulan 7. okay, Jun dengan Julai. Menulis kajian uh, tindakan uh, Julai melaksanakan apa itu menulis proposal Julai. Melaksanakan uh, Julai sampai November. Sebab tahun ni kita sekolah sampai November sampai Disember kan. Okey ataupun sampai Disember. Pembincangkan masalah yang timbul dalam tindakan satu uh, Julai hingga November. Ujian untuk mengesan pencapaian murid, Ah, mungkin kita nak ambil peksa akhir tahun. Okey, peksa akhir tahun tu bulan November kan. Kita tak tahu lagi yang tu. Okey, betul bila tu? Bubuh je lah November. Tak tahu pun boleh bubuh je November. Perperiksaan akhir tahun. Menulis laporan kajian, tindakan Aa, mungkin kita akan buat Disember sampai Januari tahun depan. Kita bagi masa dua bulan untuk kita buat laporan. Lepas tu pembentangan sekiranya ada kita bentangkan kepada dalam mesyuarat sekolah ke dan ataupun kita bentang dalam seminar dan sebagainya. So kos kalau katalah cikgu buat PDP tak ada kos tulis je tidak menyebabkan apa kos. Kalau ada teacher, cikgu senaraikan saja apa kosnya. Okay baik. Itu adalah format proposal proposal tu kita perlu uh, kita perlu siapkan supaya kita punya pemikiran terarah apa kita nak buat bagaimana kita nak buat so kita bila kita buat proposal tu minda kita dah set dah okey saya nak buat ni macam ni macam ni so dia mengarah dia mengarahkan pemikiran kita terus kepada apa yang kita patut buat okey nah ini adalah uh, artikel yang uh, yang, apa Encik Hairofa Izi keluarkan dalam uh, keputusan Malaysia waktu tu saya pergi kursus kajian tindakan kaedah Faizi dengan Encik Hairofa Izi eh uh, dia keluarkan nama saya okey so mana, mana kita buat saya buat program tu untuk membantu murid uh, tapi macam kita tak tahu kan kita tak sangka sampai benda ni pergi pergi ke mana-mana ya -mana. okey yang lepas tu yang ini Encik Harul Faizi juga membawa saya untuk membentangkan kajian tindakan saya pada seminar Antarabangsa pendidikan proses 2018 di UNICEL. Okay. Okay, ini adalah uh, gambar saya dengan beberapa pembentang uh, pembentang antarabangsa dan seminar antarabangsa pendidikan proses 2018 tersebut yang berlangsung di UNICEL. Uh, ini adalah Cik Hairul Faizi kak guru kajian tindakan saya ini adalah rakan-rakan pembentang saya okey ini uh, tiga daripada anak murid a uh, Cik Hairul Faizi okey Alright, ini adalah pembentangan kedua kalau tadi pembentangan antarabangsa, ini adalah seminar kebangsaan. Seminar Kebangsaan Pendidikan Negara yang ke-6 iaitu Skepen yang berlangsung di UKM dan dirasmikan oleh Menteri Pendidikan sendiri. Uh, dan ini adalah webinar yang mana Encik Arif Faizi menjemput saya untuk uh, untuk kami membincangkan proposal saya tahun ini iaitu proposal PPP uh, PDP saya untuk mengajar ekonomi. Uh, ini adalah buku um, Kompilasi kertas kerja artikel amalan baik berdasarkan 10 hasrat pegawai pendidikan daerah PPD Gombak tahun 2019 ini adalah Tuan Haji Sajoli, pegawai BPD kami yang memegang buku ini dan saya adalah salah seorang penulis dalamnya dijemput untuk mem, untuk berkongsikan kajian tindakan saya dalam ini. Dan surprisingly muka saya wajah saya kat muka surat depan kat di apa di muka surat depan buku ini. Okay, so itu saja daripada saya dan saya harap sangat bahawa perkongsian ini Uh, dapat membantu guru-guru yang berminat untuk menjalankan kajian tindakan sama ada dari segi PDP ataupun HEM atau kurikulum atau kurikulum atau pengusaha sekolah. Okey, uh, sebenarnya kalau kita tahu kaedahnya, ianya taklah suka sangat dan ia membantu um, Tugas kita sebagai seorang guru Dan menjadikan kita seorang guru yang lebih baik Lebih baik lagi Atau seorang pentadbir yang lebih baik lagi Terima kasih kerana uh, Mengikuti ladak online ini